Ini dia line up untuk bisnes musim kedua peserta lelaki. Kita ada Aziz Harun. Hai, hello. Kita Aziz Harun daripada Brunei. Betul, daripada Brunei. Daripada Korea, kita ada Han Bio. Hello. Dari Circle KL. KL. Ni dah. Nampak bintang. Ingat saya, Han Bio. Ingat, insyaAllah. Arif, Irfan Arif. Hai, guys. Lepas tu kita ada Azrin. Kuchai Mars. Hello. Kuchai Mars. Duduk jalan Kuchai ke apa? Bukan. Kita ada Santi. Malina. Dan Azrin. Ya, saya. Dan masih lagi Syakra. Alright. Aziz Harun. Ya, bang. Lama tak jumpa awak. Betul, lama. So ni tiba-tiba masuk apa? Dekat sangat tu. Orang suruh duduk menghadap guest, faham tak? Saya sini. So saya dah lama tak jumpa awak. Betul. Tahu-tahu awak masuk pertandingan Big Stage ni. Ya. Kenapa tu tiba-tiba tu? Sebab Aziz rasa Aziz nak cabaran baru sebab dah lama dah dalam zona nyaman. Betul. Dah sangat comfortable, so nak jumpa artis-artis baru, nak masuk Big Stage tak? Satu cabaran baru lah. Alright. Yeah. So hopefully okey lah nanti. InsyaAllah. Sebab masa yang awak tak masuk kan, masa yang awak tengah dekat Brunei semua. Betul. Adakah awak berehat ataupun awak buat juga lagu apa benda semua? Aziz time tu tengah buat lagu juga, tapi sebab sekolah kan dengan universiti apa semua. So susah sikit nak buat show, nak buat tu. Yang ni good luck lah Aziz. Terima kasih. Alright. Jangan risau lah, banyak fan dekat Malaysia. Ya. Yeah. Alhamdulillah. Aku takutlah nak sebut nama dia. Han Bio. Han Bio. Han Bio. So obviously they are gonna ask you to sing a Malay song. So have you been preparing for that? Sikit. Andai pinta. Sikit sangat tu. Kan tak lagi berseri. Wow. Good luck ah. Thank you. Good luck. If they ask you to sing the whole season Malay song, can lah. Can. Oh, confident tu budak ni. Can. Kejap lagi kita pergi buat running man kat luar. Irfan Haris. Yes, saya. Ini dia. Dah famous ni Syakrahan. Tak famous. Tengok yang Korea tu terus tengok kau. Famous. Apa preparation awak? Preparation? Obviously kalau masuk Big Stage kena buat prepare banyak lagulah. Betul. Lagu rancak, lagu slow, dan kalau saya dapat apa ni? Bantuan daripada cikgu-cikgu nanti insya-Allah. Saya akan buat yang terbaik insya-Allah. Alright. Good luck eh. Thank you. Awak okey. Saya tak risau sangat. Yang saya risau Kuchai Mars ni. Atau nak fan dia. Kuchai Yang ke? Saja je sebut. Sebut je dia orang jerit. Okey, Kuchai. Macam tadi si Korea ni kalau dia beri cabaran. Bukan si Korea. Hyun Byul. Han Byul. Saya tak tahu ni. Okey, kalau orang Korea boleh nyanyi Melayu. Nanti kalau Kuchai dah beri untuk tugasan menyanyikan lagu Korea, boleh ke tidak? Boleh sebab saya pernah dengar juga lagu Korea. Lagu apa? Teyang? Teyang. Tapi takut lirik bertergabung. Sure. Tak apa, dia boleh betulkan. Betul ke? Takut dah bunyi lain dah nanti. Oh, kau cakap kan dia. Ingat Malaysia. Kau borak kan dia macam dia budak taman kau. Apa takut bunyi lain kan? Sudah. Santai. Okey, santai. So. Terima kasih. Amapa. Santai. Santai. You tak takut ke Santai? Ini Big Stage tau. Nanti kena tak kena minggu kedua, ketiga, you sudah tak keluar, you nama sudah besar tau, Santej. Saya tak kisah. Sebab ini satu-satu peluang saya tau. Tahun ni dia bagi saya 31 tahun, dia bagi chance.
Kalau tahun depan dia tak ada tutup ke apa ke, nanti tak boleh masuk. So this is the only chance. Yes. Kasih hantam, kasih taruh. Itu adalah hashtag Santej di Bistej. Kasih hantam, kasih taruh. Azrin. Okay, ha, tanya Azrin. Okey, Azrin dah dapat untuk masuk Bistej ni. Adakah benda ni memberikan tekanan untuk Azrin ke? Atau kata nak lebih praktis ke? Nak lawan diorang ni? Yelah, awak tengoklah line up ni semua. Awak tak rasa macam, aduh. Weh, tekanan tu mestilah kena ada. So, apa yang Azrin buat dekat rumah sekarang ni untuk hilangkan rasa tekanan tu? Kat rumah? Kat rumah kita... Yelah, kena prepare lah. Kena pergi kelas vocal. Apa pergi cendol? Bukan, cincau. Cincau. Okay, kita kena prepare on macam nak kena practice and nak kena hilangkan tekanan tu lah dekat rumah tu. Yeah. Okay, gulak. Okay, gulak Azrin eh. Alright. Awak bercakap pun dah nampak nervous tau. Kau minggu pertama jangan buat hal. Okay. Sikit Syakrahan. Okay, kepada Mas Syakrahan kita. Kita Syakrahan. Nanti di minggu pertama nanti jurinya adalah Syakrahan, Datuk Seri Siti Nurhaliza. Dan kita ada guest juri. Yeah. So, expectation. Apa yang ini penyanyi-penyanyi yang baru nak up untuk minggu pertama ni, apa yang Syakrahan nak lihat daripada... Pastinya kita? Di minggu pertama, saya harapkan bisa menampilkan yang terbaik juga. Baik. First impression itu sangat penting juga. Jadi, saya yakin kontestan semua juga berlatih. Jadi ya, saya nggak sabar untuk tanggal 18 nanti ya. Yes. So, kita beri tepukan untuk kesemua peserta-peserta. Yeah. Big Stage musim kedua. Guys. Tengok dekat kamera tu, cakap, tengok kami di Big Stage. Ramai-ramai. Satu, dua, tiga. Tengok kami di Big Stage.